Ke perkembangan seterusnya, tahukah anda statistik menunjukkan daripada 94% rakyat Malaysia yang tahu membaca, hanya 4% sahaja yang mempunyai tabian membaca. Sehubungan itu, Pertubuhan Sahabat Insan Malaysia telah melancarkan program The Book Effect dalam usaha memupuk budaya membaca selain membantu kanak-kanak yang kurang bernasib baik mendapatkan bekalan buku. Kita ikuti laporan wartawan Mohan Chinasami. Seperti yang pernah dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, bahawa 94% rakyat di negara ini boleh membaca, namun hanya 3% sahaja yang mengamalkan sikap membaca. Dan ini merupakan satu perkara yang perlu diberikan fokus, dan sehubung itu, sebuah badan bukan kerajaan NGO, Friends to Mankind, telah mewujudkan satu inisiatif bagi mengumpulkan 10,000 buah buku bagi membantu kanak-kanak yang kurang bernasib baik bagi memupuk minat membaca. Sekiranya sebanyak 10,000 buku berjaya dikumpulkan, sebuah perpustakaan akan dibina sebagai objektif NGO berkenaan dalam membantu golongan yang memerlukan. Jelas ketua projek The Book Effect, Apsi Vimal, projek ini juga memohon sumbangan buku daripada orang ramai, dan peti sumbangan buku diletakkan di beberapa lokasi seperti restoran, pusat pengangkutan awam, hospital, panggung wayang dan pejabat korporat di Lembah Kelang. Apsi Vimal menjelaskan kepada media selepas pelancaran projek berkenaan di Ibu Negara oleh putera Yang Tuan Besar Negeri Sembilan, Yang Amat Mulia Tunku Zain Al-Abidin Ibni Tunku Muhriz. Yeah, I was surprised to learn this statistic where, you know, we have 94% literacy but only 3% of Malaysians read. And, you know, I was thinking, hey, actually, I don't read as much as I used to. I mean, when I was a kid, I used to read all the time and it shaped how I think. And it shaped my beliefs, and it provoked me, and it made me reflect. And I think this is a good habit. Sehingga kini, 8 syarikat korporat telah bekerjasama dengan Pertubuhan Sahabat Insan Malaysia dalam usaha mengumpulkan 10,000 buku. Pertubuhan tersebut juga kini dalam cadangan untuk bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan. Mohan Chinasami, RTM.